like just the engine. So, agak payah sikit. Semalam saya tak proper shutdown dulu. Biarkan dengan engine tak idle. Jom ikut saya. Vlog daripada Kotor Resaka PJ. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, hari ni vlog harian saya. Nak kata letak kamera dekat luar tak boleh sebab hari hujan. Ikut saya daripada Kota Warisan ke PJ. Jadi hari ni berbeza sikit saya buat sambil-sambil belok ni saya buat ujian. Hari ni saya menggunakan external mic daripada Boya. Malangnya kotaknya tak ada kat sebelah sini. Saya tak boleh tunjukkan mic apa saya guna, tapi dia adalah lavalier mic dan saya sangkutkan dekat baju dekat bahagian collar baju ni, betul-betul dekat area tekak. Jadi saya pun tak sure macam mana dia punya output dia. Okey, kereta saya engine light naik. Engine light naik ni sebabnya ada saya buang air pump. Mazda red set dia ada air pump. Dan saya buang air pump tu. On dulu, saya boleh clearkan menggunakan OBD daripada top. Okey, saya setakat ni Allah, mileage kereta saya teruk betul lah. Takut minyak dah menuju ke menghabiskan 3 bar. Full ada 4 bar 270 km saja. Tak sampai 300 lah jawapannya kali ni mileage saya. Kali ni saya menggunakan Ron 97 dengan bancuhan tuti, tapi disebabkan saya short distance dan asyik tekan di minyak, cepat betul dia habis. So itu dia nature rotary, nature engine rotary. Tak tahan nak melayan minyak dia, tak payah pakai rotary. Memang dahsyat minyak dia. Dahsyat tak boleh bawa bincang. Itu dia. So kita saya akan onkan OBD Dah connect. Siap-siap saya ada second handphone. Saya ada second handphone yang khas untuk OBD je. So you nampak suhu radiator air. So saya akan clearkan dia punya engine problem ya. Search dulu. P0410 powertrain secondary air injection system. Jadi mari kita clearkan. Ni kalau dulu-dulu nak clearkan ni upahnya RM50 je dekat ke bingkil. Pup, padam. Tetel. Okey, jadi saya matikan dulu OBD saya ni. Dan handphone pakai OBD senang betul. Power off. Kena handphone yang saya tak guna. Android. Saya beli satu aplikasi namanya Top Pro. Jadi ramai yang bertanya, banyak yang tanya saya, sentiasa ada tanya saya macam, padahal saya dah buat dah banyak kali dah video maintenance RS, tapi still bertanya juga. Inilah nature manusia, memang suka bertanya, personalize jawab soalan. Saya boleh kerja support ni, dia support menjawab masalah dan RS. Tapi
yang bagus ni ada seorang hamba Allah ni daripada utara ni, mesej saya banyak kali. Banyak kali lah saya bincang macam nak test kereta semua. Akhirnya kalau tiada arah melintang, hari Ahad ni dia akan ambil kereta tu lah di Sungai Besi, RS8 manual 6 speed. Setelah puas mencari, jadi untuk orang yang first time mencari RSA ni, masalahnya dia nak cari kat mana. Nak masuk club WhatsApp RSA kena memiliki RSA dulu kan. Jadi mau tak mau dia orang terpaksa melalui perjalanan memiliki RSA. Macam saya lah, mana dah saya tahu dekat mana nak cari RSA yang saya, tapi saya punya style, saya akan pergi bengkel dulu. So bengkel ni, carilah bengkel RSA. Jadi kita buat research dulu lah kan. Terbaiknya kalau kita ada rakan yang memiliki RSA dan dia ada masuk dalam user group ke, WhatsApp group ke. Jadi dalam WhatsApp group ni banyak je orang nak jual RSA. Agak mudah ke. Lepas kalau kat bengkel, kata-kata jumpa kat bengkel, cari pula dekat. Agak mudah lah kan. Dan terakhir baru used car. Used car ni bukannya saya tak percaya, semua kereta saya boleh used car kan. Tapi pengalaman mengajar saya, kalau anda nak trim cost lagi kat situ, sebab used car ada fee dia, dia nak ambil untung lagi kan. Jadi kalau anda sanggup dan tidak urgent mencari area sini, carilah slow-slow, join kelab kereta. Letak je saya mencari RSA dekat Facebook group, macam tu je. Dan mencari RSA ni dia bukannya mudah, dia mengambil masa lah senang cerita. Dan kena tanamkan dalam pemikiran, kereta ni akan sentiasa tukar enjin. Anda tak akan dapat, anda tak boleh fikir aku dapat low mileage pakai enjin tu sampai bila-bila, tak. Nature RSA ni setiap 100,000 150,000 memang kena tukar enjin. Kalau di benua Eropah atau Amerika, mereka ada servis rebuild ataupun overhaul. Tapi kat sini sebaiknya tukar enjin, sebab banyak afkat kan, dan mekanik pun tak ramai nak buat overhaul. Jadi sebab apa? Ada banyak sebab mekanik tak nak tukar enjin RSA ni. Satu, kita bercerita tentang sejarah RSA dengan RX7. RX7 menggunakan kod enjin 13P, dan binaan material dia lagi lagi tahan, mempunyai ketahanan yang tinggi berbanding 13P MSP yang digunakan oleh RX8, disebabkan nature enjin RX7 ialah force induction turbocharge. Jadi RX7 dibina ataupun target market dia adalah orang-orang yang yang ada kemampuan nak beli Supra, Skyline, Porsche, BMW, E46 M3. Itu target client dia lah. Jadi it's a premium sports car punya late range lah, tak mampu punya label lah saya kata. RSA pula target dia executive, target dia orang-orang biasa sahaja, yang minat sports car. Dia tak hardcore sangat macam RX7. Dan RX7 dibina pada tahun 1990-an, di mana time itu tiada emission control untuk pelepasan asap lah kan, gas emission di zaman tu. Jadi pihak Mazda tak perlu nak fikir macam mana nak regulate asap dia, sebab RX7 ni memang banyak mengeluarkan unburn punya, cakap apa, minyak yang tak terbakar lah. Jadi asap dia, fumes dia memang tinggi lah. So ada saya tu sebenarnya tak meet pun very tight Euro punya emission. Jadi dia boleh lah buat engine yang tahan untuk turbo charge kan, twin turbo, single turbo. Jadi bila dah sebut turbo tu, material dia memang tahan lah. Jadi bila masuk era RX8, RX8 ni dibina setahun selepas RX7 ditamatkan pengeluaran. Tapi mindset untuk bina kereta ni lain. Dia dah tak target lah premium sport car. Dia target
eksekutif ya, seperti yang saya cerita tadi. Jadi dia target volume untuk memulihkan lebih banyak orang mampu memiliki RH8. Jadi dekat rasanya dekat US ya, kereta ni dipasarkan pada harga $25,000 juga. Tak mahal mana pun. So jadi kategori kereta-kereta murah lah, sports yang affordable. Dia setanding dengan Mazda Miata dekat Benua sana lah. Dekat Benua sini memang segala-galanya mahal. Jadi bila dia dah target production untuk masses ataupun ramai ataupun volume, jadi mestilah difikirkan untuk merendahkan kos. Tak bolehlah guna bahan-bahan yang barang-barang yang rare lah. Jadi terutamanya engine, engine ni menggunakan kas aluminium tadi silap saya. Double check lah kan. Ataupun kas yang tak setahan, dia tak mungkin menggunakan aluminium, tapi kas ni tak setahan, engine kas yang tak setahan RX-7 sebab dia NA, naturally aspirated. Bila NA ni, bila kas tu engineer dah set kas dia tak setahan RX-7, satu isu yang saya baca dekat user group ialah MSP lah, multi-side port, banyak sangat port untuk exhaust emission. Jadi ada expert dalam RX-8 Club forum tu mengatakan design MSP ni untuk daily driven je lah, bukannya untuk performance. Macam tu lah. Jadi bila dijadikan performance, kas tu, kas air tu, kas untuk blok tu akan mengelupas dan panas dan jadi warp. Dia panggil bahasa Inggeris dia warp, W-A-R-P-E-D, jadi warp. Jadi sebab itulah bila RX-8 ni mencapai zaman dia, tahap dia untuk overhaul, so engine builder ni jumpalah kecacatan engine Renesis ni panggil, MSP ataupun Renesis, di mana omboh tu bukan piston tu lah, bukan rotor tu, dia punya casting tu lah kan, dia longgar sebabkan tak tahan panas. Ianya disebabkan material lah sebenarnya. Jadi engine tu kena buang lah, kena beli baru lah, dia punya cast iron tu. Jawab lah kan harga dia. Jadi rebuild cost dia pun boleh tahan juga, lagi-lagi kat Malaysia ni kan tak banyak mekanik yang sanggup buat rebuild. Mazda Malaysia sendiri pun saya pun tak sure dia ada option untuk rebuild lah kereta-kereta lama dia. Tapi kalau sebut rebuild saja kat Malaysia, standby yang RM6,000. Macam tu je lah, RM6,000 dengan harapan anda punya kedua-dua rotor tu dalam keadaan baik lah. Cuma workmanship, ubah seal, cuci-cuci je lah. Kalau anda punya rotor tu tak cantik, anda kena spend satu rotor tu RM1,200 dia punya harga. Kalau dua dah RM2,400. Jadi at least kalau rebuild overhaul engine dan rotary ni, kalau RM6,000 tu maksudnya semuanya berkeadaan baik. Kalau nasib anda tak bagus, calar ke bloknya ke kan, at least anda kena standby hingga RM10,000 lah. Dan sebab itulah orang gerut pakai RX ni. Kalau at least sebab itulah harga dia murah. Dululah masa zaman saya membeli kereta ni setahun yang lepas, harganya ada yang serendah sampai RM19,000. Orang tak larat nak pakai kereta ni. Tapi model 2003 lah, bukan model yang 2007 ke atas, bukan yang latest lah, yang model 2003. Jadi dalam kalangan rakan saya ada pun yang ada juga yang RX-nya tersadai kan, sebabkan enjin tiada compression, piston calar ke, bukan piston, kereta tak ada piston, rotor calar ke, macam tu lah, blok calar ke, panggil blok dan nak buang ayat piston, blok dan rotor lah. Ada je yang tersadai, susah nak start. Dan saya sendiri pun dah masuk ke enjin kedua lah sekarang ni, baru setahun pakai kereta ni, belum sampai setahun pun, hampir setahun lah dah masuk enjin kedua. Tapi tu sebab nature saya pergi lenjang kereta ni masuk trade day, obvious lah, memanglah kereta ni tak tahan. Jadi nak bagi tahan kereta ni, sekejap saya lepaskan ni dulu, tapi terlupa saya punya balance berapa ni.
RM5 Melis. Okey. Okey. Saya punya kereta ni dia ada prosedur dia untuk start, untuk shutdown. Dan kereta ni tidak boleh dibuat untuk pergi beli barang-barang dapur kan. Short trip maksud saya. Yang tak boleh. Ya, anda nak lihat something nak lepak mamak. Saya mamak dekat sangat. Lepas tu tak boleh. Satu kalau anda lihat video-video saya sebelum ni, kalau saya nak pergi mamak saya pusing jauh. Sebelum saya pusing jauh tu saya kena warm up engine dulu, tunggu dia apa tu oil temp ni naik baru saya gerak. Lepas tu jalan jauh sebab nak bagi dia running at optimal punya frekuensi, bukan frekuensi lah, operating temperature lah macam tu. Optimal condition untuk rotary. Okay. Lepas tu dah sampai mamak contohnya lah kan, kita dah jalan jauh, engine dah panas. Tak boleh terus shutdown macam tu je, dia kena ada timer. Bagi engine relax dulu. Jadi sebelum dia pusing tutup tu, kena rest dulu untuk memastikan tiada petrol tertinggal dalam kebuk pembakaran. Dipanggil, kalau terlalu banyak petrol dipanggil flooding. Panggil apa tu? Kebanjiran petrol dalam kebuk pembakaran ataupun dalam silinder. Itu yang membuatkan engine susah betul nak start. Jadi nak memastikan benda tu selalu kita dalam keadaan sihat, kena kerap tukar spark plug sebenarnya. Mahal lah tu spark plug kita ni. At least 500 lah. Atau 4 unit kan. Dan spark plug dia ada trailing, ada leading. Kalau yang cari spark plug yang kuat api lah sebenarnya kita. Kereta ni suka rotary memang suka plug yang api dia kuat. Kalau boleh carilah plug apa yang api kuat, harga menggigil lah juga kan. So itu prosedur dia nak start, nak stop pun dah macam bawa kapal terbang, ada dia punya apa tu prosedur dia. Ada semua tertulis dalam manual Mazda. Ada dia punya, saya rasa ada, saya pernah baca. It's not like macam anda suka kereta ni dapat cantik, dapat lawa, beli pakai expect maintenance macam IB. Ya, taklah kereta ni lagi botak daripada pakai kereta Evo sebenarnya. Yalah, tak power kan, 200 horsepower je. Lepas tu tak ada torque pula, low RPM. Main kat highway bukanlah jauh sangat. Itu kan dia. Tapi sebabkan ownership rotary je, takut tak takut je kan. Dia punya ketakutan kereta ni. Ini kereta nombor 4 saya. Saya ada lagi 3 kereta. Ini saya beranilah. So kalau kereta ni masuk bengkel 2-3 bulan dulu lah bengkel. Kalau ini adalah first car anda, janganlah. Janganlah first car anda adalah rotary. Dahsyat nak gila. Dia bukan sebab anda tak mampu atau tak. Dia bila dia breakdown spare part susah dapat. Macam contohnya fuel semalam saya nak ganti apa tu dekat fuel pump tu, bahagian passenger belah kiri ni, fuel pump saya cap dia yang lama tau, sebab saya ada beli fuel pump baru, jadi terlupa nak pasang cap. Cakap pasal lah bau minyak. Saya rupanya bukan cap tu puncanya, o-ring untuk fuel pump. Check kat eBay harga $66. Dahsyat tak dahsyat lah kan. Teringgil saya. Tapi sebenarnya dekat bengkel dalam Malaysia ni harga lebih kurang RM150. Dan upah nak pasang tu RM5. Bukan senang tu nak buka fuel pump RXZ. Dan pergi dia tengok kat YouTube betapa seksanya nak buka fuel pump ni. Sebab dia kena ada tool khas dia. Dia punya ragum je lah. Dia punya tool khas ni, dia punya alat khas dia nak buka tu. Dan anda tak boleh ketuk benda tu pakai tunggang besi, patah dia punya plastik tu. Betapa seksanya tukang fuel pump. Jadi menggunakan kereta ni anda kena masak lah. Kita kena masak ragam-ragam kereta. Walaupun anda tak DIY, tapi anda tahu apa benda punca. Kamu tahu untuk identify apa lah punca dia. Contohnya kereta sengut-sengut
Dah kemungkinan besar lah fuel pump. Jadi anda dah tahu, okay, fuel pump duduk dekat mana, harga berapa, RPM tak naik sampai maksimum. Anda dah tahu kemungkinan besar, satu mungkin mass airflow sensor kotor ke, anda kena cuci. Kedua, kalau muff dah okey, cuci masih lagi berlaku, okey, mungkin throttle body kotor ke, cuci throttle body. Ketiga, ketiga ni mungkin coil, mungkin kabel. Selalu ni coil lah, coil, kabel, plug. Selepas anda dah buat dua ni, masih lagi persist problemnya, dia akan coil, kabel, plug, tu je. Ataupun injap SSB anda, injap SSB anda apa ni, panggil sangkut lah, jam. So bila injap SSB ni, benda ni SSB. Pergi bengkel lah saya cerita. Kat situ ya, time anda mengharapkan knowledge mekanik yang berpengetahuan dalam rotary lah. Tak boleh pergi sebarang mekanik lah kan. Itu mekanik yang berpengetahuan pasal rotary ni tak banyak. Dan mekanik yang sanggup buat overhaul rotary lagi tak banyak, lagi sikit. Jadi mekanik adalah makhluk terancam lah sebenarnya. Nak beli spare part mahal gila. Dia punya rebuild cost, rebuild kit untuk RXZ ni harga daripada RM1,000 ke RM1,500 tau. Dia punya getah-getah ni semua tu kan, RM1,500 lah kan, RM1,000 ke RM1,500. So pakai RXZ ni tak boleh berkira pasal duit. Duit kena macam keluar macam air ya. Sebab tak ada OEM part, semuanya Ori. Yang kelakarnya OEM partnya lagi mahal daripada Ori. Kalau tengok kat eBay tu, takut saya tengok. Hari ni makin hujan, masih terkujur ke apa pun saya tak tahu. Dah 4 hari straight hujan ni. Oh, dia lebat. Kereta saya buka lampu lah. Kereta ni tiada traction control je, kena hati-hati kat Kelekor. Okay, itulah dia topik yang paling orang suka. Mampu ke saya pakai RZ? Pada saya indikator utama kan, kemampuan untuk bisik minyak 95 ataupun 97 dengan kerap. Sebab kereta ni senang betul nak tangki dia kosong daripada full tank. So seminggu dua kali lah full tank, sanggup. Itulah saya hampir ni mencecah KPI seminggu dua kali ni. Saya nak seminggu sekali tapi tak berjaya sebab kereta ni seronok dipandu. Bila seronok dipandu, mileage saya tinggi lah kan. Oh, berani betul dia orang lejan dekat highway eh, dengan kadang hujan je ni. So saya dah tak berani dah, tarik lah throttle lah, memang saya takut. Oh, saya nak kena refuel saya punya, reload saya punya touch and go. Kamera saya kena hentikan kejap lagi. So dia saya di sebelah kanan. Jadi mungkin vlog hari ni pun pendek lah, sebabnya tak banyak topik yang saya nak cerita. Lebih kepada menghasut kawan-kawan saya, jomlah pakai RXZ. Sebab saya seorang dah beli, seorang lagi hampir beli, masih lagi buat study. Ha, bagus, yang penting tu buat study. Jangan terus apa tu, oh cantik kita ni, wah beli lah terus. Jangan. Yang pertama nak pakai RXZ ni kena berdekatan dengan mekanik yang mampu troubleshoot RXZ anda. Sama ada anda suka ke tak suka mekanik tu, itu belakang cerita lah, pandai-pandai lah negotiate. Tapi sebelum pergi, at least anda tahulah, jangan serahkan 100% kat mekanik lah. Anda kena tahulah apa tu, apa benda tanggungjawab mekanik. Ada punya rule,
identify problem. So RS ni bukannya jenis beli pakai tak tahu apa-apa. It's a car for learning, especially teknologi rotary ni. Dekat mana yang part kritikal, dekat mana part yang kurang kritikal. Macam dekat WhatsApp group saya semalam, ada seorang hamba Allah ni, power steering dia jam. Okay. RX-8 menggunakan teknologi EPS dan kereta ni daripada tahun 2003. Okay. So dah hampir lah 20 tahun kan. Kereta ni lagi 3 tahun 20 tahun lah kata saya. 20 tahun 20 tahun je kereta. Jadi mestilah ada wear and tear. Janganlah expect beli harga RM40,000-RM50,000 expect dia running as new kan. Dah berbelas-belas tahun dah. Mungkin berbelas-belas tahun owner sebelum ni tak pernah nak ikut schedule menukar spare part. Jadi kita tak tahu. Macam saya, fuel pump tak pernah tukar. Tukarlah kan. Macam rakan saya dekat grup, tiba-tiba pagi-pagi bangun tidur, steering tak boleh gerak. Ingatkan pasal connector. Dia punya steering unit tu sendiri dah kong lah. Dia pakai EPS lah. Jadi kalau beli half cut tu, benda yang paling berharga, segala-galalah benda berharga dalam half cut. Tak ada benda yang tak berharga. Fuel pump berharga, wiring berharga, steering rack berharga. Oh, semua kena beli. At least kena beli half cut. Satu simpan untuk spare part. Anda kena dedicate satu bilik kat rumah anda tu, simpan spare part lerai daripada half cut RX-8. Macam saya pun dah start kumpul lah. Letak sikit-sikit. Yang lagi penuh lah bilik saya tu. Clutch pump pun senang rosak. Oh, banyaklah kita ni senang rosak sebenarnya. Yelah, kena ambil, kena lah ikut apa ni, mengambil kira usia kita ni eh. Dah hampir 20 tahun eh. Hampir 20 tahun kereta RX-7 lagi lah. Hampir 30 tahun lah.